별로. 다리 끌어놨다. 제가 손잡아 입고 치면 하고 그냥 이. 이리라도 갈리 거만 해주지 맞게. 어? 띵글거네. 띵글. 거만 해주지 거봐. 이제 니 쉬운 이제 세지 블록. 블록 블록 두지 뭐가 Makcik tak tahu nak buat apa sekarang. Kalau dibuat lagi, dia nak hantar kat Kedah. Makcik area macam tu. Cik, maaf ya makcik. Sesak nafas makcik. Saya tak tahu. Tak naik rumah, dia datang rumah. Dia datang rumah kami. Dia tak ada rumah. Di rumah ni, dia selamat. Dia selamat cik. Yang juga saya, mak saya, cik Tung Segora. Saya ingat mak saya. Dia selamat cepat raya. Handphone itu kami nak ambil. Kami klik. Macam mana dia beli kontak balik? Awak punya handphone ni? Handphone istri saya.